Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Kita jumpa lagi setelah beberapa hari bercuti ke Amatan. Alhamdulillah hari ini hari apa? Hari Khamis. Hari Jumaat. Hari ini hari Jumaat. Dua hari bulan enam. Hari ini saya nak kongsi pasal tiga jenis ubat. Tiga jenis ubat makan yang akan kita bagi selepas bersunat. Yang pertama selalunya kita akan bagi ubat untuk tahan sakit lah. Lepas tu tahan sakit, kalau yang budak-budak kita bagi lain, orang dewasa bagi lain. Kalau budak-budak selalunya kita bagi Panadol saja. Panadol yang 500 mg tu. Selalunya Panadol ni dah cukup lah untuk mengurangkan sakit pada kanak-kanak. Selalunya saya bagi kanak-kanak di bawah 13 tahun lah. Satu biji, tiga kali satu hari. Tapi kalau pada dewasa, sekarang kita bagi yang kuat sikit. Kita bagi diclofenac sodium ataupun Almiral. Begini rupa dia. Sama juga, satu biji, tiga kali satu hari. Dan satunya kita, selalunya kita bagi satu papan, 10 biji. Sebabnya lepas dalam 3-4 hari itu, selalunya rasa sakit dah kurang lah. Sebab dia punya luka sunat dia dah kering. Ubat yang kedua ialah ubat untuk kurangkan bengkak. Untuk kurangkan bengkak, nama dia papain. Enzim papain. Sama juga, kita bagi satu biji tiga kali satu hari. Di mana ubat ni dia bukan telan, dia kunyah-kunyah. Sebenarnya dia daripada enzim pada pokok buah betik. Tapi special lah. Jadi bila kita makan ni dia akan kurangkan bengkak, sebab selalunya selepas pembedahan tu kawasan keliling muka jahitan selalunya dia ada membengkak sedikit. Membengkak disebabkan oleh sama ada daripada kita punya bagi injection local anesthetic web use, ataupun memang disebabkan oleh kawasan tu bila berdiri ada gravity menyebabkan kawasan tu bengkak lah. So dia akan mengurangkan bengkak. Selalunya lepas 3-4 hari tu bengkak dia masih ada, tapi jauh lebih lebih kecil lah berbanding daripada yang pertama. Dan yang ketiga ialah antibiotik. Antibiotik yang selalu saya bagi ialah amoxicillin. Dosage untuk dewasa dengan kanak-kanak dia lain. Kalau amoxicillin untuk kanak-kanak, kalau kita bagi 250 mg 3 kali 1 hari. Tapi kalau dewasa 2 biji. Ya, jadi 500 mg. Ya, warna dia macam ni. Fungsi dia untuk membunuh kuman. Sebab selalunya apabila ada luka, especially luka yang apa tu, disebabkan oleh sama ada kita jatuh ke atau terluka ataupun luka disebabkan oleh pembedahan, akan menyebabkan kuman lebih mudah untuk membiak dan menjangkiti kawasan luka tersebut. Jadi untuk mengelakkan daripada jangkitan ini berlaku, kita bagi antibiotik selama 3 hari, sama juga 1 biji 3 kali 1 hari untuk elakkan daripada kuman tu membiak di kawasan luka. Yang kedua, apa yang nak cakap tadi? Antibiotik ni juga dia apa tu? Selain daripada dia mengelakkan daripada luka tu senang kena jangkit, dia juga akan membunuh kuman yang ada di kawasan itu sekiranya waktu prosedur tu kawasan tu tidak bersih 100%. Jadi dia akan mengurangkan risiko untuk jangkitan. Sebab kalau ada jangkitan, ini akan menyebabkan luka akan lambat sembuh. Bila lambat sembuh disebabkan oleh jangkitan, leceh untuk menjaga. Especially kalau katakan anda seorang dewasa yang memerlukan masa, apa tu, tidak ada masa untuk bercuti daripada bekerja sebab nak jaga tu luka,
Jadi bila kita elakkan daripada jangkitan, dia akan menyebabkan luka tu jauh lebih cepat sembuh. Bila lebih cepat sembuh, jadi anda lebih mudah untuk, lebih cepat untuk bertugas lah. Jadi inilah tiga ubat yang kita bagi. Tiga ubat, sebenarnya empat, tapi yang yang pertama tu ialah ubat tahan sakit untuk dewasa lain, untuk kanak-kanak lain. Yang semua pesakit yang datang untuk bersulat kita akan bagi. Jadi, kalau ada apa-apa soalan boleh tanya, tuliskan di bawah atau telefon kami atau SMS atau WhatsApp. Sekian, terima kasih.